Jordan Peterson ni memang beberapa tahun terakhir ni dah tahu dah dia dibayar dan digajikan oleh Zionist. Dia sendiri mengaku dia sendiri bangga dengan proses itu, dan Muhammad Hijab pernah dalam satu interview dengan dia try to point out yang bagi tahu sebenarnya Muslim ni ramai yang dengar dan ambil manfaat daripada engkau, tapi engkau punya pendirian ni engkau merosakkan image engkau sendiri. Bukan hanya Muslim. Kena ingat ini bukan soal agama. Orang Islam, orang Kristian, orang Jew, semua yang berpegang dengan pendirian yang mengikut hati nurani yang betul menolak Zionis. Jews sendiri buat demonstrasi di Amerika di banyak tempat, not in our name. Jangan melakukan jenayah perang di atas nama kami. Sebab it's not all about Jews. Dia adalah satu gerakan sekular sebenarnya. Zionis ni adalah gerakan sekular yang menunggang agama. Ini template yang berlaku di banyak tempat dalam sepanjang sejarah. So Jordan Peterson salah seorang yang cukup memilukan dan menyakitkan hati. Adakah kita masih boleh mengambil manfaat? Tentunya apa yang baik itu kita boleh ambil, dan apa yang tidak itu salah satu tanda bahawa kita ada conscience lah, bahawa kita bukan orang yang ikut membuta tuli, taksub, dan kita memilih kebenaran bukan memilih orang. Orang yang hanya ikut sosok, dia tinggalkan kebenaran pun kita akan ikut dia. Tapi orang yang berpegang dengan kebenaran, dia hanya terima orang yang ketika berada di atas kebenaran dan dia tolak apa saja yang disebut bertentangan dengan kebenaran. Itu attitude yang penting kita perlu ada. Piers Morgan ni satu karakter yang unik dan complicated. Ada waktu bila kita tengok dia temu bual, dan tentunya kita ada bias lah, kita semua ada bias. So bila dia temu bual, sebahagian kelompok, contohnya dalam isu gender, dalam isu feminism, ataupun dalam isu-isu yang tidak melibatkan Israel Palestin, banyak argument dia, cara dia mematahkan hujah-hujah tu, kita rasa oh best lah dia punya line of argument, line of questioning. Bahkan dia ada sesi-sesi yang dia hentam orang-orang yang simplistic, menyebut bahawa Muslim ni teroris, Muslim ni membawa masalah, bila Muslim minority ditekan dia bersuara. Bahkan dia argue dia antara wartawan yang lantang menyebut bahawa penjajahan dan serangan terhadap Iraq adalah tidak berasaskan undang-undang dan dilawan. Dan dia sendiri sebut dalam session dengan Muhammad Hijab, dengan Bassem Yusof, dengan Hussam Zumlot ni, dia sebut aku stand for Iraq, aku bukan. Tapi waktu disakat ni kita rasa macam macam dah hang stand, kenapa hang tak boleh faham benda yang simple macam apa yang berlaku sekarang. So dia ada mixed feeling lah dengan orang-orang macam ni. So of course kita tidak menyanjung orang sepenuhnya, menyanjung tanpa ada pengecualian. Kita juga tidak mengecam orang sepenuhnya tanpa ada pengecualian. Bayangkan Abu Lahab ni, Quran Allah SWT turunkan laknat dia, tabbat yada abi lahab wa tab. Maksudnya lepas surah tu turun, dia tak ada harapan dah. Dia kalau masuk Islam surah tu tak valid dah, dia tak masuk Islam dah. Tapi Nabi SAW cerita dalam hadis, dia ni disebabkan waktu Nabi lahir, dia menzahirkan kegembiraan yang genuine, yang betul-betul daripada hati nurani dia, dan dia membebaskan hamba, dia akan diberikan sedikit kerehatan daripada azab neraka kerana dia pernah menunjukkan genuine love and celebrate Nabi SAW ketika Nabi dilahirkan. Susah kita nak proses sekarang. Cuba bayangkan ketika Nabi Musa diminta kepada Allah SWT pergi kepada Fir'aun. Objektif dia apa? Supaya Fir'aun yang bunuh bayi-bayi lelaki yang mendera Bani Israel selama ni untuk masuk Islam. Dan Allah pesan dekat Nabi Musa, sebutkan kepada dia dengan qawlan layyinan la'allahu yatazakka, bagi tahu dengan baik, lemah lembut, kalau dia nak menyucikan diri dan dia bertaubat. Can you imagine kalau tiba-tiba Netanyahu masuk Islam, Joe Biden esok cakap asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu situasi yang berlaku dalam sirah ketika Umar Al-Khattab ni, ada sahabat sebut keldai dia masuk Islam pun dia tak akan masuk Islam, tapi dalam perjalanan nak pergi bunuh Nabi SAW dia masuk Islam. Sebab tu kita nak kena ada that space yang what if. Dan memang tak semestinya kita boleh maafkan. Nabi sendiri SAW ketika Wahsy ni orang yang diupah untuk bunuh Hamzah radhiyallahu anhu, Nabi maafkan dia, Nabi terima dia masuk Islam, tapi Nabi pesan kalau boleh jangan tunjukkan muka kau depan aku, sebab dia reminds me of the trauma, of the sadness. Tapi dia nak tebus balik tu, salah satu jasa dia radhiyallahu anhu, dia adalah sahabat, dia masuk Islam di depan Nabi SAW. Allah, dia bunuh rasul palsu yang muncul selepas kewafatan Nabi SAW. So adakah kita boleh secara total cancel? Kita tak tahu apa akan berlaku di masa depan, tapi apa saja tindakan yang mereka lakukan hari ini, kita doa, kita lawan, kita doakan kehancuran. Itu tidak ada keraguan sama sekali. Tapi adakah possibility itu ada untuk mereka berubah? Ada. Bahkan dalam sirah ada satu peristiwa yang menarik. Suhail ibn Amr radhiyallahu an, dia ni juru cakap, dia ni propaganda media lah Quraisy, ditahan dalam tawanan perang. Dan Umar Al-Khattab tengok dia, Umar kata kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, bagi aku peluang, aku hancurkan mulut dia ni.
ni sebab dia punya propaganda media tu yang menyusahkan dakwah selama ni. Tapi Nabi kata jangan. Nabi harapkan ada sesuatu yang baik. Dan dia nanti setelah Nabi SAW wafat, ada gelombang murtad yang berlaku di kota Mekah. Orang tinggalkan balik agama dan dialah yang waktu itu memainkan peranan sebagai orang yang memanggil semula umat mempertahankan akidah dan mempertahankan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Rasul sallallahu alaihi wasallam. So we stay open, tapi untuk masa ini kita mengecam, kita lawan sehabis mungkin dengan apa cara yang kita mampu.